ada yang bertanya Farah macam mana nak gunakan brain power. Okay, so macam mana Farah guna? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, titikkan pada tangan. Okay, dia lambat sikit ya, dia pekat. Okay, titikkan pada tangan. Alright, kemudian gunakan ibu jari. Ibu jari untuk aktifkan. Letakkan kepada kedua-dua ibu jari. Sebab ibu jari ni ialah point brain. Okay, boleh juga letak pada ibu jari kaki. Kemudian Farah akan letak pada lelangit selama 1 minit. Kemudian 1 minit eh. Okay, kemudian letak di umbun-umbun. Boleh letak juga di belakang telinga, di wrist dan di belakang stem sini. Okay, kemudian boleh inhale. Semoga bermanfaat.